Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyil mustafa wa ba'd. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam program Sejenak Bersama Kalamullah. Surah yang akan kita fokuskan pada hari ini adalah Suratul An'am, surah yang ke-6 di dalam Al-Quran, surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 165 ayat. Di dalam surah ini menceritakan tentang secara umumnya penetapan akidah Tauhid dengan bukti-bukti yang bersifat nakli dan juga bersifat akli dan seterusnya menolak uh, pegangan tekod yang batil yang bersifat syirik. Secara umumnya, tema-tema yang terkandung dalam surah ini adalah berkaitan dengan binatang ternakan kerana sebahagian besar Ayat-ayat di dalam surah ini menceritakan tentang hukum hakan berkenaan dengan haiwan ternakan Begitu juga Allah Ta'ala uh, memerintahkan agar manusia tidak menjadikan haiwan ternakan Dan mengambil haiwan ternakan itu sebagai satu bentuk uh, Mendekat ibadah untuk mendekatkan diri kepada Tuhan-Tuhan sembahan patung-patung berhala dan sebagainya Begitu juga Allah Ta'ala menceritakan tentang Orang-orang uh, Uh, ahli kitab itu sudah mengetahui ciri-ciri Rasul akhir zaman yang telah disebutkan di dalam kitab-kitab Samawi seperti Taurat, Injil, Zabur dan sebagainya. Begitu juga menceritakan tentang yang mengetahui perkara gaib itu hanyalah Allah semata-mata. Jin dan sebagainya itu tidak mengetahui perkara yang gaib. Begitu juga menceritakan tentang uh, dialog di antara Nabi Ibrahim alaihissalam. Dengan ayahnya Azar ataupun sebagian mengatakan ayah tirinya. Begitu juga dialog baginda dengan kaumnya. Satu ayat yang menarik minat ataupun yang menarik untuk dibincangkan itu ayat yang kesembilan daripada Suratul An'am. Allah Ta'ala berfirman, أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ sekiranya kami jadikan rasul yang diutuskan itu daripada kalangan malaikat nescaya kami akan jadikan mereka itu daripada uh, rupa manusia supaya umat boleh menerima dan mendengar perkhabaran daripada mereka kerana manusia tidak akan dapat menerima sesuatu daripada malaikat di dalam rupa asli malaikat uh, kerana uh, tidak sesuai untuk untuk diterima ataupun juga kita boleh sebutkan manusia akan menjadi takut dan sebagainya. Maka Allah Taala akan menjadikan malaikat itu di dalam rupa manusia untuk diterima perkhabaran daripada mereka. Ini dapat difahami daripada dua sudut yang pertama, rasul menerima secara langsung daripada malaikat ataupun juga manusia menerima langsung daripada malaikat. Namun, iftirat ataupun andaian bahawasanya malaikat itu dijadikan rasul itu diutuskan daripada kalangan malaikat itu secara akidahnya tidak dapat tidak tidak tepat kerana rasul itu Allah Taala jadikan Allah Taala utuskan daripada kalangan manusia agar manusia tidak mempunyai alasan untuk tidak mendengar uh, arahan rasul itu bahkan di dalam ayat yang lain Allah Taala menghikayatkan uh, kata-kata orang-orang kafir atau orang, orang Yahudi mali hadzal rasul yaakulut ta'am wa yamshi fil aswaq ini apa bentuk Rasul? Apakah jenis Rasul itu yang bersalak berjalan masuk pasar bersama kita makan dan minum sama seperti kita? Karena bagi mereka Rasul itu seharusnya daripada kalangan malaikat yang tidak makan tidak minum tidak berkahwin dan tidak berjalan seharusnya mereka itu terbang kerana malaikat itu diketahui mempunyai sayap. Maka ini adalah iftirat mereka. Namun sekiranya kalaulah Allah Allah sememangnya menghantar Rasul itu daripada kalangan malaikat, maka manusia juga akan mempunyai alasan untuk tidak mengikut mereka. Kerana apa? Oh mereka bolehlah solat sepanjang malam kerana mereka bukan manusia. Kami manusia, kami ada kewajipan, kami ada anak istri, malaikat tidak ada nafsu, tidak beristri, tidak beranak dan sebagainya. Maka manusia tetap saja akan mempunyai alasan untuk tidak mengikut apa yang di disarankan ataupun apa yang dilakukan oleh para malaikat. Maka disebabkan oleh itu Allah Subhanahu Wa Taala mengutus para malaikat, Allah Taala mengutus para rasul daripada kalangan manusia supaya dekat dengan manusia dan manusia dapat menjadikan rasul itu sebagai contoh ikutan qudwatun hasanah di dalam setiap perbuatan mereka, perkataan mereka dan juga pengakuan mereka. Itu sahaja yang dapat disampaikan pada kali ini. Wabillahi lhidayati hidayati taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبركاته